Yo, what's up? Ini Shazad. Siapa tak kenal saya, right? Okay, saya daripada Beatbox Army Malaysia. Sebelum tu, saya nak cerita ni. Saya nak shout out dulu kepada Yusra, kepada Mr. Dimple, kepada Nas, kepada Skillzo, kepada Hana FX, kepada Risa. Dan ada ramai lagi nak mention, tapi terlalu panjang sangat. Okay, kalau korang nak tahu kan, Beatbox Army Malaysia ada buat event Beatbox Sport Season 1 di Pulau Pinang, May Studio, berdepan dengan Spice Stadium tu kan, opposite. Okay, jadi tarikh dia 14 dengan 15 Disember 2019. Okay, kalau korang nak tahu lebih lanjut pasal Beatbox Sport Season 1 ni, make sure korang follow Beatbox Army Malaysia di Facebook dan Instagram. Jangan lupa juga follow kita orang punya sponsor, Donedeal.my. Yeah, follow sekarang tau. Donedeal.com.my, worry free, it's simple and easy. Yeah. Okay, let's go. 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 Get in downtown. Get it up.